mana saya bersetuju dengan Ya Ahmad Bukit Gelugo. Bukit Gelugo dalam satu kenyataan menyatakan bahawa tak perlu usul percaya. Sudah ada 140. Apa lagi perlu bawa? Tak perlu bawa lah. Tapi bila dah bawa, insyaAllah kita akan bahaskan perkara ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Tuan Yang Di-Pertua Tahniah Tuan Yang Dipertua atas pelantikan pada hari ini. Saya ucap terima kasih di atas peluang diberikan untuk saya turut membahaskan usul percaya ataupun vote of confidence yang telah dibawa oleh Yang Berhormat Petra Jaya sekejap tadi. Walau apa Yang Berhormat Tuan Yang Dipertua, saya menyatakan saya ingin menyatakan bahawa sebenarnya usul percaya ini sepatutnya bukanlah satu perkara yang perlu dan utama yang dibawa atau diadakan oleh pihak kerajaan kerana bagi saya ianya hanyalah berbentuk akademik, berbentuk lewah dan tidak perlu terutamanya selepas yang berhormat Tambun telah dilantik oleh yang di-Pertua Agong menjadi Perdana Menteri dan telah menubuhkan kerajaan. Kalau usul ini dibawa sebelum kerajaan ditubuhkan itu adalah agak menasabah. Ini kerajaan telah ditubuhkan jalankanlah kerajaan yang ditubuhkan itu bukan lagi membawa usul ini. Bagi saya ini adalah satu uh, perkara yang boleh dianggap satu uh, pertandingan sorak ataupun shouting match yang dibawa oleh Perdana Menteri yang mana saya bersetuju dengan Yebermat Bukit Glugor. Bukit Glugor dalam satu kenyataan menyatakan bahawa tak perlu usul percaya, sudah ada 140, apa lagi perlu bawa, tak perlu bawa lah. Tapi bila dah bawa, insya Allah kita akan bahaskan perkara ini. Tuan Yang Di-Pertua, saya ingin menyatakan bahawa sekali lagi sebagaimana Yang Berhormat Ketua Pembangkang tadi, pihak kami, Perikatan Nasional menerima hakikat bahawa kami akan menjadi pembangkang yang membawa peranan semak dan imbang kepada kerajaan yang ada pada hari ini ya walaupun walaupun saya ingin mendedahkan di sini bahawa pihak kami Kota Baru. pernah ditawarkan beberapa jawatan kabinet untuk menyertai kerajaan di sebelah sana. Ada pula jaminan kononnya nak bayar balik segala perbelanjaan pilihan raya kami tetapi kami Kota tidak Baru. menerima kerana kami yang berada di sini, kami membawa mandat 4.7 juta pengundi popular yang mengundi Perikatan Nasional Kota Baru. membawa 74 kerusi di dalam Parlimen Malaysia ini. Kota Baru minta yang penjelasan. Yang berhormat Tuan Yang Dipertua, saya ada hanya 5 minit saja. Jelutung. Saya ingin menyatakan yang berhormat Tuan Yang Dipertua, saya ingin mendapat satu penjelasan daripada Yang Berhormat Tambun mengenai satu dokumen yang telah disebutkan tadi oleh Yang Berhormat Ketua Pembangkang. Dokumen yang bernama perjanjian Pesepahaman kerjasama untuk membentuk kerajaan gabungan itu nama kerajaannya kerajaan gabungan dalam kurungan yang dikenali sebagai kerajaan perpaduan Malaysia kerajaan gabungan yang dikenali kerajaan perpaduan Malaysia ini bagi kestabilan pemahruan perpaduan sosial dan inklusif ini memorandum yang ditandatangani 16 Disember 2022. Apa yang saya nak dapat penjelasan ialah pada pandangan saya dokumen perjanjian persepahaman ini adalah perjanjian yang tidak berperlembagaan. It is an unconstitutional document yang merupakan satu pelanggaran kepada perlembagaan. Paling kurang, ini saya nak dapat penjelasan, paling kurang tiga peruntukan di dalam Perlembagaan Persekutuan. Perlembaga Persekutuan Perkara 10 yang menyatakan mengenai freedom of speech ataupun kebebasan bercakap berhimpun dan berpersatuan telah dilanggar di dalam perjanjian persepahaman ini. Yang kedua, perkara 63. Dua, saya mohon izin untuk baca Tuan Yang Dipertua. Tiada seorang pun boleh dikenakan apa-apa prosiding di dalam mana-mana mahkamah berkenaan dengan apa-apa jua yang dikatakan atau apa-apa undi yang diberikan olehnya semasa mengambil bahagian di dalam prosiding di peringkat dasar dan juga peringkat jatuh kuasa. Jadi apabila klausa empat di dalam perjanjian persepahaman ini menyatakan bahawa mana-mana ahli gabungan yang ini perjanjian ini tidak bersama dengan kerajaan mereka akan terlucut kedudukan mereka sebagai ahli parlimen itu juga Kota adalah baru, satu perkara Kota baru yang ditak, bertentangan Kota baru dengan laluan, artikel ataupun perkara 49A lompat, yang baru dipindah berkaitan dengan lompat parti hmm. tidak ada satu peruntukan di dalam perkara 49A baru, yang mengatakan baru, bahawa ahli parlimen hmm di pihak kerajaan yang tidak bersama kerajaan lucu jawatannya sebagai ahli parlimen itu perkara, -perkara yang penting yang keduanya di bawah akta kontrak akta kontrak seksyen 24 dan 25 saya tidak ada masa habis 24 25 mengatakan bahawa satu-satu perjanjian ini perjanjian persefahaman yang berteraskan kepada perkara yang forbidden by law yang di Sekat oleh undang-undang Ianya menjadi satu kontrak yang tidak sah Begitu juga di dalam Kanun Keseksaan Seksyen 124 jelas mengatakan bahawa Saya mahu membaca Barang siapa dengan niat untuk mendorong atau memaksa Mana seseorang ahli parlimen Daripada menjalankan Ataupun jangan menjalankan Apa-apa kuasa ahli parlimen Itu yang sah di segi undang-undang Orang itu boleh didapati bersalah, boleh dihukum sehingga 20 tahun ataupun boleh dikenakan denda. Saya nak menarik perhatian Dewan Menteri yang berhormat Tuan Yang Pertua. Sudah ada satu report polis telah dibuat mengenai pelanggaran undang-undang yang berkait dengan mereka yang menyebabkan berlakunya penanda tanganan memorandum perjanjian persepahaman ini. Saya mohon sahabat saya yang berhormat Menteri KDN. Jangan menyekat pihak polis daripada menyiasat perkara ini. Saya percaya beliau seorang profesional. Biar polis menyiasat perkara ini. Jika sekiranya ianya bertentangan dengan section 124 Penal Code atau kanun kesaksian, biarkan undang-undang mengambil tempatnya. Jadi saya harap kerajaan yang ada jika sekiranya kerajaan ini kerajaan yang legal, ianya perlu meneliti perkara-perkara yang bercanggah dengan undang-undang. Dengan itu, sekali kota lagi yang Dan perkara ini yang berhormat Tuan Dari ya Petua, pada hari ini, Majlis Peguam Malaysia Bar Council menyatakan bahawa some provision, ini saya baca, there are a questionable provision in the MOU Bar Council. Bar Council menyatakan bahawa dalam MOU ini ada peruntukan yang bercanggah dengan perlembagaan